Good morning from Kuala Lumpur, Malaysia. Today, guys, we are going for an adventure. Of course, the usual Johnny Banger 45 solo outing. Do we have people? Yes, we have. We have people. I don't know why it's thin, but yeah. Let's go.
Can we use this? Bagi tu kerja nak makan apa? Bagi... Do you have chicken chop? Chicken chop ada. Hello. Hi, Akka. Nak take away? Boleh. Ada jual ayam ke? Ada ayam belah sini. Oh, ayam belah sini? Ya. Yeah. Bagi ala Akka, 5 pieces fried chicken. Bungkus eh? Ah, bungkus. Take away. 5 pieces fried chicken ala Akka. Itu sahaja? Itu sahaja. RM26.90. Take away, ha? Tunggu 10 ke 15 minit. Baru sebenarnya ambil makanan kat dalam. Terima kasih.